Cakmal. First kita spray tu warna putih, macam mana coat dia ya. Okey. So, korang boleh guna handle ni juga. Ni bagi aku suka spray biasa ni je lah. Lepas tu kita goncang-goncang dulu dalam 1 minit ke 2 minit baru spray. Settle 2 spot rim ni dengan satu tee ni warna putih. So aku biarkan dalam semalaman. Okey, lepas tu aku guna warna Arctic White putih susu lah kata. Okey, kencang tu. Lepas tu kita spray. Jom. Ya, okey. Sebelum korang nak spray dekat spot rim, try dulu spray mana-mana. Aku ada tersumbat ke, tak clear apa ke. Okay, dah okey. Baru korang spray dekat spot rim. Jom.
Ok, settle Arctic White. Sekarang aku guna MC Clear. Fine, 101 star. Ok, kita tengok hasilnya nanti. Let's go. Right, here we go now. Batman scoop on the mic, mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Yes, let's go. Okey, settle semua, dah kering. Okey, ni hasil dia. So korang boleh nampak kat sini macam ada shining, berkilat sikit kan. Okey, yang ni lagi clear, korang tengok ah. Okey, tu shining. Nampak cantik dia punya MC Fine Clear. Mungkin kalau korang guna 2K Clear tu lagi cantik lah. Alright, shutter spray kita buka dulu, masking tape tadi. Ok, lepas tu ambil bush ni, bagi ketuk sikit, bagi masuk betul-betul. Ok, lepas tu kita ambil tube lah, tube betul-betul ketatkan. Let's go. Tayar kau pakai tayar Maxxis Wallen 70-90, so masuk ikut rotation yang betul lah. Tayar belakang aku pakai Maxxis Wallen 80-90, so ingat ikut rotation yang betul lah.